Ya ya maksudnya Oke okay, guys, assalamualaikum, selamat malam. Ini adalah model Phantom 4 eh. Ini bukan great hobby, tapi great toys. Great toys, murah-murah saja. Yang mana yang cari drone great toys? Ada kamera? Kamera? Ini great toys eh, bukan great hobby. Mana yang beginner baru-baru nak menjepuri dalam penerbangan, cik, penerbangan tu. Dan nak main drone, bajet-bajet kan. Okey, anda boleh dapatkan yang review tau semua. Very stable. Okey, bila lampu macam ni, maknanya bateri dah low lah. So kalau yang terbang tinggi tu boleh pulang ke sarang eh. Kita landing dulu kan. Ni cuma kita buat video saja. Okey, siapa yang berminat? Okey. Siapa yang berminat? Yang baru nak main-main dengan drone, okay, boleh datang ke Q untuk semua eh. Nampak? Saya pergi muka. Eh, mana? Mana muka muka? Nampak? Eh? Wah. Jom. Kita test record. Okay. Kita test record eh. Okay, nampak? Okay, nampak? Okay. Drone bajet dari Q untuk semua. Stabil. Oh, nampak cantik. Cantik setting tune eh. Okey. Bye bye.